بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى ونبينا المجتبى نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Yang dihormati Ustaz Reza selaku moderator ataupun pengacara majlis. Semua pimpinan global ihsan, pertubuhan untuk kebajikan dan ilmu, muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu sekalian, pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada malam ini. Hari ini Jumaat 1 Safar. Kita laju tak laju baru ni kita nak sambut awal tahun awal tahun. Sekarang awal tahun sudah berlalu masuk bulan Safar. Bulan yang penuh dengan cerita-cerita pelik. Dan alhamdulillah cerita-cerita pelik bulan Safar ni telah pun dibentraskan oleh para ulama kita. Kalau ada lagi segelintir manusia yang cuba nak hidupkan amalan-amalan hurafat dan mula safar, maka mereka telah melakukan suatu jinayah kepada masyarakat yang begitu dahsyat. Para ulama dulu dah habis, kita mari duduk duduk apa ni duduk duduk cari kerja lagi. Maka kita mengatakan mudah-mudahan Allah Subhanahu taala hapuskanlah segala amalan-amalan yang karut marut dalam masyarakat. Biarlah masyarakat hidup dalam keadaan aman damai harmoni dan dengan penuh ketenangan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu safar 1445 bersamaan dengan 18 hari bulan 8 2023. Para jemaah sekalian, alhamdulillah perbincangan kita pada siri ini, siri yang ke-29 ini, iaitu tafsir surah Ali Imran tafsir surah Ali Imran ayat 128 sehingga ayat 132 iaitu perbincangan kita tentang Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa yang menerima taubat iaitulah kuasa Allah Azza Wajalla. Kita benci setara mana pun kepada orang kafir, boleh jadi di sisi Allah Taala berbeza. Ada rahmah yang akan menimpa mereka yang menyebabkan mereka juga akan bersama dengan kita insya-Allah dalam Islam hidup di atas dunia ini dan Allah Taala anugerahkan akan bersama lagi dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita tidak tahu apa kerudukan. Maka kita hanya boleh hukum yang zahir tetapi yang batin itu kita serahlah kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bagi para pelajar yang ada apa ni tafsir Quran boleh bukalah mana-mana tafsir je. Dia boleh buka. Kalau yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman buka pimpinan. Kalau ada tafsir Aisarut Tafsir yang kita baca ni lagi baik sebab dia boleh mutabaah, dia boleh ikut sepenuhnya perbincangan yang disampaikan dalam kitab yang baik ini insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian, kita pergi kepada تفسير سورة آل إمران آية 128 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم أَوْ fa innahum zalimun. Maksudnya, tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka itu. Atau Allah Ta'ala menerima taubat mereka. Mana Nabi tak suka pun, kita tak boleh nak, nak melebihi daripada kuasa Allah ataupun takdir Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau Tuhan kata orang ini akan mati dalam beriman, dia akan masuk Islam. Walau macam mana apa yang terjadi sekalipun. Hmm. Ataupun Allah Ta'ala terima taubat mereka. Masa mereka masuk Islam, dia bertaubat. Mereka jadi orang mukmin Yang begitu apa ni, baik. Azibahum. Ataupun Allah Ta'ala azabkan mereka. Mana mereka tetap dengan atas kekufuran. Mati dalam kafir. Mati dalam kafir fa innahum zalimun kerana sungguhnya mereka itu orang-orang yang zalim orang-orang yang zalim baik para pelajar sekalian seperti biasa kita baca kita aisarut tafasir ini maka kita ikut format dia ikut format dia iaitu kita baca satu ayat kemudian kita pergi kepada dia panggil syarhu al kalimat nah syarhu al kalimat mana kita belajar satu-satu kalimah yang ada di sini jadi tengok kalimah al-amru al-amru yani urusan urusan asya'nu yang dimaksudkan di sini ialah urusan apakah Allah menerima taubat orang-orang kafir ataupun Allah Taala nak seksa mereka itu kuasa Allah azza wajalla bukan di bawah kuasa kita jadi kalau Allah Taala terima taubat dia alhamdulillah mereka jadi orang yang beriman ramai di kalangan penglima-penglima Quraisy yang handal-handal yang telah memerangi umat Islam begitu dahsyat seperti Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu wa an jami'is sahabah bila Khalid ni masuk Islam selepas perjanjian Hudaybiyah bermakna hampir 20 tahun dia lawan Islam Abu Sufyan radhiyallahu anhu masuk Islam pada pada tahun pembukaan kota Mekah, maknanya 20 tahun dia lawat Islam. Akhirnya dia masuk Islam. Dan ada yang Allah Taala putuskan mereka mati dengan kafir, maka Allah Taala akan seksa mereka. Ini semua di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla, bukan kuasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimah syai' syai'un syai syai'un sebuah kata benda nakirah. Ini bahasa Arab dia ada dua. Satu dia panggil kalimah nakirah, satu lagi kalimah ma'rifah. Nakirah, ma'rifah. Nakirah dan ma'rifah. Nakirah yang sangat jauh dalam memberi makna waham, makna dugaan. Dia kata, aslu syai' Maka asal dari kata syai'an adalah sesuatu yang diketahui dan diberitahukan. Itu dia panggil uh, dari sudut kalimah mufradat laisa lakam minal amri syai. Bukan urusan awak ni dalam masalah ni. Au. Dalam kalimah ini Allah Taala guna dua kali au. Au yatuba alaihim au yu'azzibahum. Au di sini dalam ayat ini bermakna seperti kata hatta au sepatutnya kalau kita ambil kalimah au dengan makna atau dengan makna atau tetapi kalimah ini dengan makna hatta au bimakna hatta au bimakna hatta yang artinya sehingga au ya tu sehingga Allah Taala terima taubat mereka ataupun Allah Taala putuskan untuk mengazab mereka sampai jadi maksud ayat ini adalah hendaknya kamu bersabar sehingga Allah Taala memberi mereka taubat atau menyiksa mereka ini kita tak boleh nak putuskan kalau dia lawan kita lawan okay. kalau dia dah baik kita baik nah Lawan, kita lawan. Kalau dia baik, baik. Itu kalimah, tiga kalimah dalam ayat 128. Kita pergi kepada ayat 129. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardu. Yaghfiru liman yasha wa yu'azibu man yasha Wallahu ghafurur rahim kepunyaan Allah lah apa yang ada di langit dan yang ada di bumi. Nah, jadi Allah SWT ini bukan sahaja apa ini, berkuasa ke atas manusia je. Allah nak bagi tahu kepada kita langit dan bumi pun aku punya. Di bawah kuasa aku, langit dan bumi pun bawah kuasa aku. Di bawah milik kekuasaan Allah Azza Wajalla. Jadi kalau setakat manusia yang kecil, manusia yang orang panggil kerdil ni, ah apa sangatlah duduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla nak banding dengan langit dengan bumi yang begitu besar itu disusun atur oleh Allah Azza wa Jalla perjalanan Kemudian Allah Taala sebut yaghfiru liman yasha. Allah akan memberi keampunan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Orang yang Tuhan nak beri ampun diampunkan. Wa yu'adzibu man yasha dan Allah Taala akan apa ni menyeksa siapa yang dia kenakinya. Ya ghfiru wa yu'adzimu man yasha. Siapa yang dikehendaki oleh Allah Taala maka diampunkan dan siapa yang dikehendaki maka dia akan di menyeksa. Wallahu ghafurur rahim dan Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tengok dia punya mufradat ataupun syarhu al-kalimat. Lillahi ma fis samawati Milik Allah lah apa yang ada di langit dan seterusnya. Sampai ke akhir ayat lah. Maksudnya dalam hal kerajaan, penciptaan dan para hambanya, Allah mengatur makhluk dan menentukan hukum sesuai dengan kendaknya. Bagi orang yang mengaji Tauhid, ini disebut dengan nama Tauhid Rububiyah. Mana kita mengakui ketuanan Allah Azza wa Jalla ke atas alam ini. Kita mengakui ketuanan Allah Ta'ala sebagai pemilik pentadbir penyusun atur perjalanan yang begitu besar di langit dan juga di bumi. Kemudian kita berpindah kepada ayat 120 130. Ya ayuhal amanu la takunu ar-riba awda fa وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda. Jadi kalau riba sikit-sikit macam mana? Simple riba. Ha, small riba boleh ke? La, kita tengok dalam tafsir nanti. Ha, mana Allah Ta'ala sebut berlipat ganda itu apa maksud? Dan bertakwalah kepada Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat keberuntungan. Dapat kebahagiaan. Tuflihun mendapat kebahagiaan. Tengok ayat. La ta'kulur riba. La ta'kulur riba. E, jangan kamu memakan riba. Makan di sini mesti dipahami bahawa setiap perilaku ekonomi riba adalah haram. Bukan kata makan tu, hok makan saja. Orang apa tak makan apa duit. Ana selalu bergurau dengan makcik-makcik kita. Kita kata pakcik-pakcik, makcik, semua ni tuan-tuan dan puan-puan ni kaya belaka. Sebab apa kaya? Sebab duit tak habis nak makan. Mula-mula dia pening juga. Eh mana habis, tak habis, tak cukup. Saya kata tak habis nak makan duit. Akhirnya mereka faham bahawa duit memang orang tak makan. Mana ada orang makan duit? Nah, ambil duit RM5 kunyah. Berasa nak kenyang hak RM100. Tak ada. Nah, jadi duit maknanya Allah Taala buat di sini tak kulu maknanya makan. Maknanya apa ni menggunakannya, mengambilnya, mengambil riba itu dikira makan riba. Ha, makan riba ni bukan semesti makan macam makan nasi. Jadi kita faham di situ. Sama ada dengan memakan sungguh, hasil itu kita beli makanan, atau meminum atau memakai atau mengerjakannya semua sekali termasuklah penggunaan duit riba haram penggunaannya dalam semua perkara ana jumpa seorang orang yang baru baru insah lah baru insah jadi dia kata duit ni tak boleh makan Allah Taala sebut la kudur riba ni duit riba ni habis dia guna apa dia panggil semua kawan-kawan dia orang yang kena mari stesen minyak dia isi minyak kereta orang dengan duit riba. Dia kata Allah Taala tak bagi makan, kita buka kereta tak apa. Macam-macam kepahaman. Kita kata, "Eh, bukan lagu tu." Maknanya tidak boleh digunakan benda tu. Tak kiralah beli kain baju ke, isi minyak kereta ke termasuklah. Cuma dia kata ini dia faham secara zahir bila kata makan makan je tak boleh. Hak lain boleh. Habis. Kalau kalau faham macam ni bahaya. Uh, kan dalam dalam al-Quran tu kata walahma khinzir, daging daging babi haram. Habis yang lain lain, lemak dia, tulang dia, apa uh, kita kata lah. Jadi kita kena faham secara keseluruhanlah makan tu maknanya. Biasalah manusia ni dia guna istilah makan. Cuba kita interview orang yang tak sempat pergi masjid. Kenapa Pak Cik tak pergi masjid? Oh sibuk. Sibuk dengan apa? Cari makan. Dia tak pergi cari makan. Dia pergi menoreh. Dia pergi ke laut. Dia pergi ke mana-mana tempat yang dia pergi. Bukan yang pergi makan je. Tapi istilah dia cari makan. Maknanya kita faham ayat Quran ini. La tak makan maknanya menggunakan. Hmm. Ar-riba. Ha, jadi Allah Ta'ala sebut di sini ar-riba. Ar-riba. Apa makna ar-riba? Ar-riba dari sudut bahasa dengan makna tambahan. Ar-riba dengan makna az-ziyadah. Bertambah satu benda. Benda yang yang 10 jadi 20. Itu makna riba. Tambah. Ada kata subuh ziyadah. Dan secara istilah syar'i. Definisi mengikut syaraknya riba itu apa? Riba ada dua kategori. Ada dua dua macam. Yang pertama riba al-fadli. Riba al-fadli yang kedua riba an-nasi'ah. Riba al-fadli dan riba an-nasi'ah. Dua jenis riba ni yang masyhur. Ha, nah, jadi apa dia riba al-fadli dan riba an-nasi'ah? Tengok dalam dalam kitab kita tu. Riba al-fadli berlaku riba fadli berlaku pada emas, perak, gandum, dia panggil bur, syair, bali, kurma dan garam. Nabi kita sebut, item ribawi ni ada enam kategori. Jika jenis-jenis makan sebut ditukar dengan sejenisnya, maka tidak boleh ada kelebihan. Tak boleh berbeza timbangan. Dan tidak boleh menunda pembayarannya, pertukarnya tak boleh tunda. Nah, itu dia panggil riba al-fadli. Maknanya, uh, tak boleh lebih daripada sukatan-sukatan. Mana kalau kita beli sekilo beras ni sama dengan sekilo beras lain. Tak boleh kata yang ni 3 kilo ni sekilo. Walaupun berbeza dari sudut kualiti dan juga harga dia berbeza, kita tak boleh bezakan di sini. Tak boleh nak bezakan di sini. sedangkan bentuk riba an-nasi'ah. riba riba tertangguh dipanggil riba ad-duyun, riba hutang. Seperti jika seorang berhutang dengan jangka waktu tertentu, dia buta nak bayar, buta boleh satu, bayar boleh sepuluh. Kita kata contoh. Ketika sudah jatuh tempo mana sampai tempo boleh sepuluh? Sedangkan dia belum dapat membayarnya. Maka dia mengatakan, tolong tangguhkan pembayaran hutaku dan aku tambahkan hutang. Nah, itu dia panggil, olehkan awak tak boleh bayar pada tarikh yang ditetapkan, maka kita kena tambah dia punya hutang. Daripada dua ribu, jadi dua ribu setengah. Ambuh lagi setahun ataupun enam bulan. Itu dia panggil riba an-nasiyah. Riba an-nasiyah. Nah, jadi macam mana riba an-nasiyah ni kita nak faham? Nah, jadi para pelajar tengok ni nota kaki kitab kita ni ada. Ada perbahasan dia. Dia kata riba yang berlaku di bank-bank konvensional sekarang ini jauh lebih buruk daripada praktik riba jahiliah. Nah, riba jahiliah tu riba, riba hutang tadi lah iaitu ketika seorang menjual sesuatu kepada saudaranya dengan tempoh waktu tertentu lalu ketika sampai tempoh ia belum boleh membayar maka si penghutang mengatakan kalau begitu tempohnya dan tambah pembayarannya kalau mu tak boleh bayar mu tambah lagi dia punya dia punya kadar hutang tadi daripada uh, 5000 jadi 6000 atau 5000 setengah contohnya Adapun praktik riba pada bank-bank sekarang Nah, ini pandangan Tuan Syekh kita lah, rahimahullah. Adalah seorang diberi pinjaman wang dan ia mesti bayar dalam tempoh tertentu dengan bunga langsung yang mudah ditentukan di muka dan dicatat di bukunya. Mana kalau zaman dulu, ribaan nasiah zaman jahiliah dulu, dia kata, kalau tak mampu bayar, baru naik. Zaman kita hari ini, dah, awak nak buat berapa? 100 ribu. Nak bayar dalam masa berapa tahun? Sekian-sekian tahun. Maka riba tu naik selalu dah. Ha, awak kena bayar RM120,000. Untuk masa tujuh tahun. Untuk masa sembilan tahun. Contohnya, pada itulah gambaran tuan syekh kita rahimahullah ta'ala. Dia kata riba sekarang lebih teruk daripada riba puak-puak jahiliah lagi. Kita kata banyaklah sistem-sistem yang ada hari ini sukar untuk kita nak nak hurai dalam tafsir ayat yang pendek ni, yang ringkas ni. Jadi saya ni anda tak hurai secara secara detail apa ni Uh, maksud riba dan juga jenis-jenisnya secara terperinci. Cuma kita tahulah. Ribal fadli dengan riba an-nasi'ah. Itu dari sudut uh, item ribawi dan juga dari sudut tempoh uh, penangguhan bayaran itu. Tengok kalimah al-da'afan mudha'afah. Al-da'afan mudha'afah. Apa maksud al-da'afan mudha'afah? Uh, yang ini berlipat ganda. Albaaf muda dia ni berlipat ganda berganda dan gandaan lagi mana kita dalam bahasa Malaysia kita berlipat ganda dia panggil berlipat ganda kan berlipat ganda. Kalimah berlipat ganda ini tidak dipahami secara zahirnya. Jangan kata kalau riba tak lipat halal La. kerana satu dirham riba sama haramnya dengan seribu dirham. Imaan ini ambil satu dirham, ini ambil seribu sama ya oni oh, satu ringgit oni oh, ambil sepuluh ringgit Sama-sama riba belako. Riba ini berlaku biasa berlaku pada zaman apa ni pada zaman jahiliah dulu di mana mereka menangguhkan pembayaran hutang dan memberi tambahan sebagai apa ni hasil daripada penangguhan itu penundaan bayaran kena bayar tempoh dia. Sehingga hutang pun menjadi berlipat-lipat ganda itu maksudnya udafa mudafa mu tangguh naik lagi naik lagi naik lagi. Nah, jadi kita kata inilah yang di, yang kita bimbang hari ini. riba-riba eh, seperti ini berlaku eh, di di tempat yang kita hari yang kita tak nak pindah daripada sistem keuangan yang patuh syariah kepada sistem keuangan yang konvensional yang masih lagi mengamalkan sistem riba konon-kononnya masyarakat ni kata sama je tak oh, hak ni poh ni cuma dia panggil apa ni tukar tukar warna baju ya benda sama kita kata no tidak sama ya akhi. Macam boleh sama, yang ni ada panel syariah yang meluluskan. Yang satu lagi tu memang tak ada panel syariah, yang adanya panel macam mana nak naikkan meraih mengaum keuntungan sebanyak yang mungkin. Nah, jadi ini ini di antara. Kalau tuan-tuan nak nak faham lagi dalam masalah muamalat masalah apa ni, saya syurkan supaya kita pergi kepada uh, ana mengajar kita nama dia Fikman Haji. Fikman Haji ni ada 8 jilid terjemahan dia. Salah satu daripada jilid bab muamalat tu memang panjang dia bincang tentang riba. Beberapa siri kuliah yang kita sampaikan. Jadi para jemaah boleh pergi ke apa ni YouTube Halakah Abu Anas Madani. Alhamdulillah saya syukur kepada Allah Subhanahu Taala kerana tim media Darul Taibah yang kita tubuh, tubuhkan ini mereka susun elok. Setiap kitab daripada muka surat satu sampai ke akhir kitab tersusun. Alhamdulillah. Cuma adalah beberapa tempat yang mungkin kehilangan atau sebagainya. Tapi kalau kalau orang nak belajar sungguh, ada. Ha, nak belajar sungguh, ada je kita. Saya khatam dah kita ini beberapa, beberapa tahun kuliah. Hmm, daripada jilid yang pertama sampai jilid yang ke-8. Kita kata, Allah Ta'ala kita puji Allah di atas anugerah nikmat Menyebarkan ilmu ini. Mudah-mudahan ini menjadi bekalan kepada kita di akhirat apabila kita sudah berpindah ke alam barzakh dan juga berpindah ke alam akhirat nanti amin ya rabbal alamin baik akhir ayat ini Allah kata la'allakum tuflihun kan bila kamu tinggalkan riba mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan tuflihun kalimah kalian selamat dari azab dan beruntung dengan mendapatkan kenikmatan yang abadi di dalam syurga jadi apa ni kebahagiaan yang hakiki kebahagiaan yang habat yang abadi bagi seorang hamba Allah Taala itu iaitu apabila kita masuk dalam syurga nanti itulah yang dikatakan oleh ulama salafus salih contohnya dinukilkan daripada kata-kata Imam Ahmad ataupun Imam Salah yang lain oh, anak murid tanya tuan syekh tuan guru bilakah kita nak berehat bilakah kita nak rehat ada setengah ulama jawab apabila iza kana siratu khalfana apabila titian sirat sudah berada di belakang kita. Mana kompo kita dah melintasi sirat berada di jalan menuju ke syurga. Nah, itu itu dia panggil rehat yang pertama, langkah yang pertama. Rehat yang kedua apabila kita sudah memijakkan kaki kaki ke dalam syurga, Allah majalna min ahlil jannah. Ya Allah jadikan kami para pelajar kami di alam nyata di alam maya ini dan keluarga kami juga di, di, di apa ni keluarga kami pelajar-pelajar kami sebab termasuk di kalangan ahli syurga ya rabbal alamin dapat melintasi sirat dengan begitu aman dan mudah dan senang ya rabbal alamin baik kita pergi kepada akhir ayat ayat yang terakhir ayat belum akhir lagi ayat yang ke-131 wattaqun naral lati uiddat lil kafirin dan peliharalah diri kamu dari api neraka yang disediakan untuk orang-orang yang kafir. Jadi neraka ni pada asalnya disediakan untuk orang kafir dan ditumpangi oleh orang yang beriman tapi melakukan maksiat wal iaz billah. Jadi para jemaah sekalian di antara ilmu tadabbur yang kita belajar bila kita lalu ayat-ayat nikmat kita minta Allah majanna min ahliha ya rab. Apabila kita baca ayat tentang azab, maka kita kena minta perlindungan dengan Allah Azza wa Jalla. Allahumma ajarna minan nar. Allahumma ajarna minan nar. Na'udzubillahi minan nar. Itu dia panggil ayat pelindung. Doa minta perlindungan Allah Ta'ala daripada sifat-sifat yang sangat merbahaya ini. Mudah-mudahan kita selamat. InsyaAllah. Jadi kita bila sebut tentang raka, kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita. Selamatkan kita. Hmm. Tengok dia punya kalimah ada tak? U'iddat. U'iddat kafirin. Wa taqunna lati u'iddat lil kafirin. Maksudnya dipersiapkan. Dan diperuntukkan bagi orang-orang yang mendustakan Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian akhir ayat 32. Wa'ati'u Allah wa'al-rasulah la'allakum turhamun dan taatilah Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam supaya kamu diberi rahmat ai la'allakum turhamun agar kamu diberi rahmat dan tidak diseksa disebabkan dosa kemaksiatan yang sudah kamu lakukan. Jadi, alhamdulillah para pelajar sekalian tamaklah kita bacaan terjemahan ayat dan juga apa ini syarhu al-kalimat ataupun disebut dengan nama al-mufradat mufradatil kalimat sekarang kita berpindah kepada memahami uh, makna al-ayat. Apakah makna ayat yang kita baca ini? Uh, azza wa wajalla kita tengok. Sahah anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kala idza qadaa ala afradil musyrikin. Ah tengok. Dalam riwayat yang sahih riwayat yang sahih bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan golongan orang-orang yang tertentu dari kaum musyrikin agar mereka diazab oleh Allah. Agar mereka diazab oleh Allah Azza wa Jalla. Cuba tengok di nota bawah. Nota kaki dia tu ada ada huraian. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Maknanya hadis sahih dikeluarkan oleh Imam Muslim ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pecah giginya dan terluka di kepalanya lalu baginda mengeluarkan kata-kata nabi kata apa ha nabi kata lain yufliha qaumun syajara rasul tidak bahagia ha, tengok ni dia kata apa ni كيف يفلح قوم فعلوا هذا بنبيين ini kata-kata dia lah riwayat tu banyak ada kata la yufliha qaumun syajarasa nabihim tidak bahagia tidak akan tenang mana-mana kaum yang telah melukai uh, muka nabi mereka sendiri. Jadi bila sampai di sini Allahu akbar. Bagaimana mungkin satu kaum bahagia kalau mereka berani melukai kepala nabi mereka dan memecahkan giginya padahal ia menyuruh mereka kepada jalan Allah Azza wa Jalla. Jadi dia dia panggil orang kepada jalan Allah maka kamu dilawan sampai luka-luka berdarah. Maka ketika itulah katanya kata-kata Nabi ini dalam perang Uhud. Dalam perang Uhud ketika beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam terluka kepalanya dan pecah gigi serinya maka Nabi pun keluar kata-kata ini. Maka Allah Taala turunkan ayat ini. Ha turun ayat mana? Laisa lakam minal amri syai i. Au yatubu alaihim au yu'adzibahum. Allah kata, tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka itu. Mu tak nak ambil, tak ada kuasa untuk nak campur tangan dalam urusan buah-buah kapi yang merukakan kamu itu. Maksudnya, hendaklah kamu bersabar. Hendaklah kamu bersabar sampai Allah memberikan, yang menerima taubat kepada mereka. Ada lagi nota kaki di bawah ni. Panjang sikit ni cerita kita ni. Hmm, tengok. Ketika ayat 128 ini turun dan terkandung dalamnya bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat orang-orang musyrik. Mana ayat sebab tu ayat Quran menyatakan Allah Taala akan terima taubat orang, -orang musyrik ini tu dan itu mengundang harapan besar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar mereka masuk Islam. Tengok Nabiur Rahmah dia tak nak orang binasa. Nabi Yurrahmah, dia nak umat dia masuk Islam supaya selamat. Kita kena belajar dengan sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak nak menerakakan orang, menjahannamkan orang dan macam-macam. Sebab yang kita nak menyelamatkan orang. Ha. Maka Nabi pun berdoa. Allahumma gfir liqawmi fa'innahum la ya'lamun. Ya, ya Allah ampunilah kaumku kerana mereka sungguhnya mereka tidak mengetahui. Mereka tak tahu tidak merasai keimanan sebab tu dia lawan aku ni. Imam Muslim meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia mengatakan aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa ni mengisahkan tentang seorang nabi yang dipukul kepadanya sedang dia mengusap darah di wajahnya seraya berdoa. Jadi nabi cerita kepada sahabat tentang keadaan nabi dulu para anbiya yang terdahulu bagaimana melalui ancaman kaum dia maka nabi kata Allahumma nabi dulu kata Allahumma fa innahum la ya'lamun ya Allah ampunilah kaumku kerana sesungguhnya mereka tidak mengetahui nah, jadi oleh kerana mereka tak mengetahui ampunilah jadi nabi kita pun sallallahu alaihi wasallam juga berdoa untuk umatnya dengan doa yang sama nah, jadi itu dia jadi Allah kata laisa lakam al mu tak ada tak ada kuasa apa pun dalam masalah nak menentukan orang ni diazab ataupun orang ni di, di, diberi apa ni nikmat. Uh, atau Allah Taala menyiksa mereka akibat perbuatan zalim mereka kerana mereka memang orang-orang yang zalim. Jadi orang apa ni memang zalim. Kalau kalau Tuhan nak nak azab itu kuasa dia. Kita tak, tak boleh nak sekat, tak boleh nak halang. Itu di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla kepunyaan Allah segala yang ada di langit dan di bumi. Allah sebagai penguasa dan penciptanya. Dia panggil Rab. Rab. Ini yang kita katakan dari sudut istiqarak. Dia panggil Tauhid Rububiyah. Tauhid tentang ketuanan Allah Azza wa Jalla. Allah menguasai segalanya dan meletakkan aturan hukumnya sesuai dengan kehendaknya. Jika Allah mengazab, maka itu atas dasar keadilnya. Jadi kita kena kata ni, ini dia panggil format ahlus sunnah. Maknanya kalau Allah Taala beri seorang ni hamba ini masuk syurga fa bi rahmatihi fa bi fadlihi itu dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Kalau Allah Taala Azza hambanya. fa bi adlihi itu dengan keadilannya. Itu ini bahasa yang kita boleh guna untuk Allah Azza wa Jalla. Jangan kata oh, Allah Taala zalim, pilih kasih. Azza orang ni kata-kata lelak. Jadi kita kata kalau dia beri kebaikan kita kata fa bi fadlihi itu dengan limpah kurnia Allah. Kalau Allah Taala timpakan kesusahan atau azab kata hamba-Nya kita kata fa bi adlihi. Hukuman ini dengan keadilan daripada Allah Azza wa Jalla. Nah, itu bahasa bahasa beradab. Jadi kita dengan Allah Taala ni jangan cakap bercakap satu pasal. Orang kata kata jangan kecek kok jangan kecek kok Kita kena ada SOP, kena ada adab, ada peraturan-peraturannya. Hmm. Allah Taala menguasai segalanya dan meletakkan aturan hukumnya sesuai dengan kehendaknya. Jika Allah mengazab, maka itu atas dasar keadilannya. Jika Allah memberi rahmat, maka itu sesuai dengan anugerahnya. Ingat bahasa dia kan? Dan Allah Maha Pengampun bagi orang yang mahu bertaubat dan Maha Penyayang bagi orang yang mahu kembali kepada kebenaran. Begitulah mafhum kandungan ayat 128 129. Maknanya ayat yang awal ni menceritakan satu episod lain iaitu tentang kuasa Allah Taala memberi keampunan ataupun menyeksa orang-orang yang layak untuk diseksa. mengikut perkiraan ilmu Allah, keadilan Allah Azza wajalla. Baik, sekarang kita berpindah kepada uh, ayat yang berikutnya wa ammal ayatu salisa. Ayat yang ketiga dalam dalam perbincangan kita iaitu ayat 130. Ayat 130 Adapun kandungan ayat 130 di dalamnya Allah Taala menyeru hamba-hambanya yang beriman. Allah Taala seru hamba-Nya yang beriman sesudah mereka berhasil keluar dari jahiliah dan masuk Islam. Ha, nah, maknanya orang dulu orang tidak beriman. Zaman Nabi sana orang tak beriman dia panggil jahiliah. Nah, zaman kita ini boleh ke guna jahiliah. Ada sebahagian pendakwah menggunakan jahiliah kurun yang 20. Tapi ada yang tak selesa dengan perkataan jahiliah kita kata cukup lah kita kata kelaraan. kealpaan ataupun ke apa ni kesesatan tapi kalau nak kata jahiliah tu berat. Baik. Sesudah puak jahiliah ni masuk Islam, maka Allah seru mereka. Allah ta Allah Taala panggil dengan apa? Ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman. Ha nah, tengok, pada itulah kata sahabat Kata cela saya Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata apabila kamu dengar Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu maka buka telinga kamu celak mata kamu lapang dada kamu sebab bila Tuhan panggil ya ayyuhallazina amanu di sana akan terdapatnya arahan daripada Allah ataupun larangan yang akan disampaikan arahan ataupun larangan itu di bawah ilmu Allah azza wajalla maka Allah kata dia panggil orang Islam bahi an yatruku hendaklah mereka meninggalkan meninggalkan uh, amalan riba uh, dia panggil meninggalkan hasil riba dan setiap transaksi yang berkait dengan riba uh, wa kullu ta'amul maknanya semua interaksi kita transaksi kita yang berkait dengan riba tinggalkan kalau kamu beriman waktu ada ada ayat lain in kuntum mukminin kalau kamu beriman kalau kamu tak beriman, kamu akan kerah kepala gitulah. Nah. nah. Tengok dalam ayat ni, Allah kata kemudian Allah Taala panggil kita ya ayyuhallazina amanu wa beriman yang beriman kepada Allah sebagai Tuhan Islam sebagai agama dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi sebagai rasulnya. Apa dia Tuhan bila Tuhan panggil kita pun buka telinga, celik mata, Lapan dada nak dengar apa arahan Allah? Maka Allah Taala bagi arahan dalam ayat ini, la takunur riba adfa mudha'afah. Hai, la takudur riba adfa mudha'afah. Jangan kamu makan riba dengan berlipat ganda. Apa dia maksud lipat ganda ni? Maknanya kalau riba tak berlipat tak berganda okey ke? Jangan main. Ha, dia punya dia punya istilah tu. Ha? Pada waktu itu, ha, mana waktu waktu turun ayat ni lah, waktu ayat ni tak buat jahiliah. Seseorang berhutang dan setelah jatuh, maknanya sampai tempoh pembayarannya dan dia tidak mampu membayar. Siapa tempoh bayar tak boleh bayar. Nah, sudah. Macam nak buat? Ha. Nah. Maka dia akan pergi bertemu dengan tuan hutang. Ah, ha, orang dulu pergi jumpa tuan. Zaman kita hari ni kalau tak boleh bayar sekali dengan tua-tua dia boikot. Tak, nah, nombor telefon tua kena blok. Alamat bertukar. Cari tak jumpa. Ih, kalau kita tengok perangan ni lebih teruk penghutan zaman kita daripada zaman jahiliah. Jahiliah dulu pergi cari tuan, kita tak kata jahiliah zaman kita ni. Orang buta zaman kita ni sekali dengan tua hutan dia blok. La haula wala quwwata illa billah. Dia di tua hutan dia dia mengatakan tolong tundalah aku dan tambahkan atas hutanku. dia kata akhir day daini wazid alaya akhir daini wazid alaya Tam tambah masa tempoh tambahlah lagi dia punya panjangkan tempoh tambahlah lagi dia punya kadar itu dia panggil mainan jahiliah. Dia panggil ribaan nasiah. Sebab bertangguh, jadi dia dia naik. Dia punya kadar, dia punya riba. Tengok nota di bawah. Kata-kata ini apabila yang meminta penundaan pembayaran orang yang berhutang, tetapi kalau yang menuntut bunga beli pak itu yang memberi hutang, maka ia mengatakan kepada yang berhutang, apakah kamu membayarnya sekarang? atau memberi tambahan bunga. Jadi bila cukup masa, Toker dia pula kata. Mu nak bayar ni, ataupun naik dia punya kadar bunga dia, riba dia. Ha, jadi mu pilih lah mu nak mana. Dua-dua tu, tu dia belakang. Ha, anda tengok cerita cerita mendiang Abu Abu apa nama ni? pok Darah Nabi, Abu Lahab. Ha, mendiang Abu Lahab ni, sewaktu Abu Jahal kerah toke-toke Quraisy Mekah yang ada kepentingannya dalam barang-barang dagangan perniagaan yang dibawa oleh Abu Sufyan pada masa itu mari kita pergi ke Badar kita keluar pergi cari apa ni pergi selamatkan barang kita si Abu Lahab dia telah menggunakan sistem ahlum zaman kita hari ni zaman kita hari ni orang panggil sistem ahlum dia pergi cari orang butel dengan dia mau boleh bayar hutang tak boleh ikut Abu Jahal ganti aku Ah, ha, dia panggil sistem ugut ni tidak sistem ahlung ke zaman kita ni. Orang panggil ahlung ada tak? Ahlung. Ha, jadi ada ahlung di situ. La <laughs> haula wala quwwata illa billah. Hmm. Begitu juga pada kali kedua, kali ketiga si penghutang minta ditunda pembayaran di atas hutangnya sehingga hutang yang hanya 10,000 boleh menjadi 20,000 dan mungkin jadi 30 ribu. Itu yang dikatakan adha'af, muda'afah, berganda, berganda, berganda. Ha. Dan seterusnya. Inilah makna adha'af, beli berlipat ganda itu. Jadi baru kita jelas, oh gitu punya. Kemudian Allah Ta'ala memerintahkan orang-orang yang beriman agar bertakwa kepada Allah dan Allah menjanjikan kebahagiaan dan keberuntungan bagi mereka Allah Ta'ala Azza wa Jalla berfirman dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu mendapat keuntungan. Ia ini agar kamu semua beruntung, boleh selamat dari azab dan dapat pahala yang besar berupa syurga yang disediakan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi ini ini ayat-ayat ini sangat ringkahlah dalam <coughs> dalam perbincangan kita ni. Nanti kalau kita tengok dalam tafsir ayatul ahkam dalam bab riba panjanglah. Selanjutnya pada ayat 131, Allah SWT memerintahkan mereka agar berwaspada terhadap neraka yang sudah disiapkan oleh Allah untuk orang kafir. Bentuk kewaspadaan itu diwujudkan dengan ketaatan kepada Allah dan kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu dia panggil takwa. Apa nak takwa? Takwa ni mana wika ya? Kita buat sempadan, buat tembok pemisah di antara kita dengan neraka. Apakah tembok itu? dia telah melakukan segala suruhan Allah dan menjauhi larangan berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan merekreka bidah ah yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka orang ini orang yang layak dikira orang yang bertakwa kepada Allah azza wajalla ha bentuk kewaspadaan bentuk kewaspadaan itu diwujudkan dengan ketaatan kepada Allah dan ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala berfirman dalam ayat Allah kata wattaqun narallati uiddat lil kafirin dan peliharalah diri kamu dari api neraka yang disediakan kepada orang-orang yang kafir. Tengok nota di bawah. Pada ayat ini terdapat isyarat yang jelas orang yang berpendapat bahawa riba adalah halal maka dia menjadi kafir. Disebabkan kata-kata itu dan dia dia akan diazab dalam neraka. Ha, dia kata dia kata mustahil. Dia ada dua di sini kena kita kena faham. Orang yang tak kata riba tu halal. Cuma dia ambil riba. Orang ini tidak kafir. Bahkan dia berdosa. Yang bahayanya menghalalkan riba. Ha, dia kata tak ada riba ni halal belaka. Ini ada setengah tok ini ni. Bagi dia tak ada riba duit-duit kertas ni tak ada tak ada gapo apa, Ya, kita kata ini bahayalah, bahayalah. Jangan pula awak kata dia kafir jangan. Ha? Kita kena kata mana orang yang menghalalkan riba yang diharamkan oleh Allah maka orang itu kufur. Ha, tapi orang-orang yang jangan tak atas kepala seorang-seorang jangan. Orang-orang kafir yang dimaksudkan di sini adalah orang yang mendustakan Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka tidak mahu berusaha untuk mentaatinya kerana sikap mendustakan itulah yang menjadi penghalang bagi ketaatan bila dia tak dia dusta dia tak percaya maka dia tak taat eh kita yang kita taat ni sebab apa sebab kita yakin kita percaya ada Allah kita percaya kita akan dihisap nanti akan dihitung di hadapan Allah azza wajalla maka dengan sebab itu kita percaya barulah kita taat kalau tidak tak jadi macam mana boleh orang taat benda dia tak tahu ha sebab itulah bahaya bila kita pergi cari bom bomoh-bomoh duk pakai pakai apa ni tangkal azimat tu. Eh, saya tak percaya. Kalau tak percaya buat apa gantung gantung di lengan, di tengkuk tu buat apa gantung? Kalau tak percaya tak galah gantung. Ke lah tu jadi gitu. Ha nah, itu masalah dia. Baik. Pada ayat 132 Allah Taala memerintahkan orang-orang yang beriman agar mereka taat kepadanya dan taat kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan Allah menjanjikan bagi mereka dengan rahmat di dunia dan juga di akhirat nanti. Ha, jadi siapa dia taat itulah orang-orang yang bahagia, orang yang akan mendapat keampunan Allah Azza wa Jalla. Uh, seakan-akan dalam ayat ini Allah menyindir mereka yang derhaka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Uhud. Apa dia pula dia katakan? Tengok nota di bawah. Dikata atas dasar ini, maka ayat yang menerangkan haramnya riba ini adalah Mu'taradah. Mu'taradah dia panggil ayat selingan di antara ayat lain. Kan dalam siri lepas kita bincang tentang peperangan Uhud. Maka di antara rangkaian ayat-ayat yang membicarakan perang Badar dan Uhud, ayat selingan ini menambah keindahan dan sentuhan yang mendalam pada jiwa manusia kerana salah satu faedahnya, hal itu boleh menghilangkan kejemuan bagi pendengar jika seandainya rangkaian pembicaraan terus menonton mengenai satu tema saja. Jadi itu dipanggil usul Quran. Tengah-tengah kita baca hal yang kuat-kuat, dia mari ayat lain pula. Nah, gitu kaedah. Baik. Iaitu pada ahli pemanah yang meninggalkan posisi pertahanan mereka di atas bukit rumah. Sehingga nampak pada kekalahan yang yang teruk bagi kaum muslimin. 70 orang sahabat mati syahid. Maka Allah berfirman dan taati Allah dan Rasul supaya kamu tak diberi rahmat, yakni supaya Allah merahmati kamu dengan menerima taubat dan mengampuni kesalahan kamu dan masukkan kamu ke dalam syurga serta kedamaian dan kenikmatan yang abadi. Jadi macam gitulah maknanya kamu ni umat Islam. Oh lah, kalau kamu dengar kata Allah dengan Rasul kamu tak akan kalah. Dan dalam peperangan Uhud ni muka nabi berdarah. Bukan nabi berdarah. Nabi pun mengharapkan puak-puak kafir ini akan diambil tindakan tetapi Allah Taala kata laisa lakum min al Ramai di kalangan Penglima kafir yang memecahkan kubu pertahanan Islam pada saat di dalam peperangan Uhud iaitu Khalid bin Walid. Kita kena kenal nama-nama watak-watak yang hebat ini yang menjadi ketua tulus angkatan tentera Korea siapa dia ketua besar dia Abu Sufyan dua-dua ni masuk Islam akhirnya itu dengan rahmat Allah taala sebab itulah kita jangan boros saya guna perkataan jangan boros dalam berkata-kata sebab dalam pemerhatian ana orang-orang yang boros bercakap ni Duduk atas pentas ceramah ni Kata orang tu, kata ni, kalau mati tanam di sini pun dia merangkak pergi ke jarak Cina. Akhir sekali, dia mati di atas pentas. Platform, kumpulan yang dia kata mati berikut jarak. Ha, nah, tengok. Eh, jangan rulu, jangan rulu. Orang yang melampau-melampau ni, dia kata pelanting. Dia kata pelanting. Ini kalau saya tak sebutlah nama orang. Tapi dengan umur saya ni, ha, umur pertengahan ni, kita sempatlah dengan apa ni beberapa isu penceramah-penceramah yang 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 boros yang menggunakan perkataan yang teruk-teruk zaman dulu. Anda ingat lagi waktu saya remaja Allah irham bapak saya rahimahullahu taala dia pergi tegur apa ni kepada penceramah-penceramah nasihat kepada penceramah-penceramah panggil nasihat kita ni dakwah kita nak ajak orang kenapa kasar, kenapa termasuklah isu-isu takfir zaman tu kita kata rahimakallah rahimahullah taala al apa ni masyayikhuna al-amwat minhum yang telah berusaha untuk membendung perkara-perkara itu. Tapi pemuda-pemuda yang satu masa dulu keras mereka lah yang akan melompat mati di atas tanah ataupun di atas pentas tempat yang mereka hina dulu. Allahu akbar. Jadi kita ni dalam apa sahaja keadaan ber, berpada-pada. Jangan ganas. Maka di sini Allah Ta'ala larang. Para sahabat jangan agresif. Sabar. Sabar. Nabi sendiri. Minal Bukan di tangan kita untuk membinasakan orang. Tapi kita hanya mampu untuk memberi nasihat. Memberi bimbingan. Sebab kuasa mengubah hati manusia. iaitu kuasa Allah Azza wa Jalla. Baik kita balik pada ayat kita. Ya. Allah kata apa? Uh, Allah berpemandan ta'ati Allah dan Rasul supaya kamu diberahmat, yakni supaya Allah merahmati kamu dengan menerima taubat dan mengampuni kesalahan kamu dan memasukkan kamu ke dalam syurga serta kedamaian dan kenikmatan yang abadi. Tamaklah makna ayat secara ringkas. Namo dia pun Aisarut Tafasir. Tafsir yang mudah. Jadi kita nak suruh panjang macam mana dia, dia, Namo dia pun mudah. Alhamdulillah. Mari kita ambil uh, ada tujuh pengajaran daripada ayat yang kita baca ini. Yang pertama, kebebasan. Istiqlalul Rab bil amri. Kebebasan mutlak Allah Ta'ala dalam segala urusan. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Mu jangan tidak ditanya. La yas'alu amma. Mu jangan tanya kenapa tu awak gini-gini. Tapi kamu yang akan ditanya. Ha. Maka tidak ada satu makhluk pun yang berhak mengatur urusan apa pun kecuali dengan rahmat dan izin Allah yang diberikan kepada hamba-Nya. Ini kuasa Allah. Yang kedua, kezaliman akan mengundang datangnya azab kecuali jika seorang hamba bertaubat. Lalu Allah Taala menerima taubat itu dan mengampuni dosanya. Alhamdulillah. Yang ketiga, haram bermuamalah dengan riba yang berlipat ganda atau tak berlipat ganda asalkan dia tu sistem riba maka haramlah dia. Macam mana kita nak bagi kesedaran kepada masyarakat? Di, di apa ni pihak bank telah menyediakan yang halal yang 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 patuh syariah. Pasal muamalah dia kata serupa belaka. KWSP buka akaun tau syariah. Hmm, sama saja. Bahkan dia kata rugi pula sebab bonus yang tidak halal lebih banyak daripada yang halal. Kita kata subhanallah. Banyak lagilah banyak lagi anak mengharapkan pihak kerajaan tak kira lah kerajaan madani ke kerajaan apa biadalah di kalangan mereka orang-orang yang cakna dengan beberapa institusi keuangan yang melibatkan umat Islam seperti Sokso ataupun apa dia panggil Sokso ni ni apa ni bayaran pekerja ni ha. masih lagi belum belum ada patuh syariah ha? Saya sudah berjumpa dengan pegawai-pegawai dia minta taklimat untuk nak bayar untuk apa ni ustaz-ustaz kita sini tapi dia kata kami belum patuh syariah. KDBSP dah patuh. Ada ada kaunter patuh syariah. Yang ni belum lagi. Usahalah, usaha. Yang ada kedudukan dalam kerajaan kerajaan mana sekalipun kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla kalau kita tidak usahakan untuk menyelamatkan ekonomi, menyelamatkan umat ini daripada terjebak dengan riba, yang dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla yang cukup berat ini. Yang keempat, penjelasan tentang riba jahiliyah, iaitu riba yang dilarang oleh Allah dengan permanya, wahai orang beriman, janganlah kamu makan riba dengan berlipat ganda dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu mendapat keuntungan. Surah Al Imran ayat yang 130 yang kita baca ini. Yang kelima, kewajipan bertakwa bagi orang yang menginginkan kemenangan di dunia ataupun di akhirat. Awak nak benar baik di dunia, aman di akhirat, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla. Yang keenam, menjadi kewajipan untuk menjauhkan diri dari dari api neraka walaupun hanya bersedekah dengan sebiji kurma. Maknanya Nabi sebut ittaqun nar walau bi tamrah. Takutlah kamu disentuh oleh api neraka walaupun dengan setengah biji tamar. Maknanya kena banyak sedekah, banyak infak, banyak melakukan kebaikan supaya kita selamat di dunia dan aman di akhirat. Yang ketujuh, wajib taat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam supaya mendapat rahmat Allah berupa keampunan dan masuk dalam syurga. Alhamdulillah tamaklah kita ayat 1 apa ni yang kita baca hari ini ayat 128 hingga 132 untuk memahami hikmah kenapa dilarangnya riba ada sebuah buku yang saya terjemahkan. Buku ni nama dia Mahasinul Islam ataupun Keindahan Islam. Tuan-tuan ha, cari buku Keindahan Islam. Dalam buku ini, eh, Ana dah terjemahkan buku ni yang begitu baik. Eh, dan kita ada dalam dalam dia ada eh, bab satu bab tentang bab larangan. Apakah hikmah Allah Ta'ala larang eh, sistem riba ni? Kenapa? Ha, cari buku ni. Kita baca biar kita puas hati kita rasa orang Kelantan kata jelira. Kenapa riba diharamkan? Kalau tidak kita duk memikir. Ekonomi hari ini semua bergantung dengan riba. Tiba-tiba Allah Ta'ala haramkan riba. Adakah ini undur ke belakang? Adakah ini orang panggil tidak apa ni bergantung dengan Islam jadi kita jadi lemah? Kita kata tidak lemah. Kita boleh faham dalam ilmu yang sangat luas tentang pengharaman-pengharaman benda-benda dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siria akan datang bermula ayat 133 sehingga ayat seterusnya 136 ataupun lebih insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh boleh, boleh sempat tanya sejarah <tuh> elega ini saya ada pernah dengar berkenaan dengan ini menyentuh gharibah ya ya yeah. ada yang saya pernah dengar contohnya dalam dia ada perbezaan dalam kita buat pinjaman macam pinjaman duit tu ataupun kita buat pinjaman perumahan dan pinjaman kereta dia menyentuh perbezaan situ adalah kita tu bukannya dia kata ish, dalam bentuk pembayaran dia macam tu ah uh, maknanya kalau kalau kita tak tak buat apa tak beli rumah tu tak buat cara tu tu kita tak ada rumah. Hmm. Dia ada dia ada perbezaan antara dalam bentuk pinjaman tu tadi pembayaran tu. Ya yeah, ya. Yeah. So, so, uh, mungkin pertanyaan saya ni tak berapa jelas pada lah Boleh boleh. Uh. Bo terima kasih, terima kasih Ustalla. kepada saudara. Kita sekarang ni alhamdulillah kalau kita beli dengan sistem riba kita beli rumah contohnya 2 ribu. kemudian dia punya interest berapa sekian sekian sekian. Kalau lambat dia akan naik akan naik akan naik. Itu dipanggil perbezaan. Tetapi yang dengan adanya sistem keuangan sekarang berbeza. Sebab sistem keuangan dia akan beli rumah itu untuk untuk kita dia jual kemudian dia jual kepada kita dengan harga yang dia sudah ambil untung berapa. Contohnya dia beli RM250,000, dia jual kepada kita RM300,000. Kita angkat dengan harga RM300,000. Dan tak boleh lebih dah. kalau kita terlambat bayar, apa tindakan dia, apakah ada penalti ke, riba tak ada lagi dah. itu perbezaan yang sangat ketara. Kita tak perasan benarnya yang riba tu nampak awalnya murah, tapi akhirnya mahal. Dia akan beranak, beranak, beranak. Tapi yang sistem keuangan ni, dia tak boleh naik. Masalah penalti pun pihak Bank Negara Security menghadkan berapa peratus yang dibenarkan. Itu dia punya panjang juga apa ini, dia punya kedudukan itu. Sebab itulah kita rasa bagi Ana lah penting sangat kita ikuti pengajian tentang sistem keuangan semasa daripada asatizah ustaz-ustaz kita yang pakar dalam bidang-bidang ini. Menarik. Nah, boleh. Kalau dulu macam-macam seminar orang anjur kan. Jadi sekarang ini pun elok juga dianjur. Tapi macam mana adakah dapat sambutan saya rasa glokal boleh hancur kalau jemaah nak dengar contohnya malam ni penerangan tentang bahaya riba dan kategori dia jenisnya kaitannya dengan uh, semasa kita boleh jemput ustaz Reza boleh jemput ustaz-ustaz uh, kita yang pakar dalam bidang uh, keuangan. nah ya, cuba jemput sekali kita tengok berapa orang yang masuk <laughs> nah insyaallah sebab semua orang tak nak riba takut tetapi kadang-kadang kita tidak perasan apa yang kita buat itu memang terjebak dengan riba yang diharamkan oleh Allah azza wajalla. Baik, itu jelah penjelasan ringkas saya. Wallahu alam. masya ustaz, kalau boleh saya nak tanya satu lagi ustaz. Ya. Ini satu lagi ini berkenaan dengan sebab saya ni dah umur 60 dah 60 tahun. Ha Okey, selama ni maknanya duit simpanan kita, duit ASB dan sebagainya tu yang mana bonus dan dividen yang dibagi oleh pihak institusi tu Contohnya macam ASB tidak tidak ya. mematuhi syariah kecuali kecuali dalam ASB ni satu yang saya tahu sukuk saja yang mengikut syariah, yang apa mengikut syariah Islam. Ya, ya. Yang lain tu tidak. Mm -hmm. Begitu juga dengan kalau macam simpanan wang kita di bank-bank Ustaz eh? ya. Jadi disebabkan umur dah macam ni ni maknanya dulu ni kita dah termakan dah banyak kita dah semakan. Jadi mm -hmm. katakanlah saya ambil sebahagian daripada duit saya tu saya asyikkan, saya kira itu sebagai riba yang saya yang saya pun nak makan dulu dan saya sedekahkan. Bagaimana ustaz? Adakah itu ah, menampung dosa saya? Sebabnya dalam al-Quran Allah kata wala kum ru'su amalikum. Bila kita riba kita boleh ambil modal asal. Contohnya tuan sudah letak dalam pelaburan dengan modal 3 juta. Jadi kita ambil balik duit kita 3 juta. Yang lebih tu profit yang kita dapat tu contohnya juta lagi ke apa. itu kita ambil serah ke glokal. Gloka akan cari di tempat-tempat yang sesuai untuk di di dibuat. Contohnya dia buat jalan ke dia buat yang pentingnya kita tak boleh letak di tempat yang menjadi hak peribadi. jadi syarat dia nak taubat tu dia tak boleh guna untuk peribadi sebab harta tu tidak harta tidak milik. Maka kita letak di tempat-tempat yang banyak saya rasa Ustaz Reza boleh respon. Ada ke tempat-tempat yang boleh digunakan untuk duit-duit pembersihan ini? Macam mana Ustaz Reza? Ya Dato, setakat ni memang banyak apa channel-channel yang kita boleh channelkan dan pun memang banyak juga orang yang berhubung untuk dipanggil istilah apa? Uh, uang haram dipanggil kan. Ha. Uh, untuk kita uruskan untuk masalah umum lah dan insya-Allah memang kita agihkan kepada tempat-tempat yang yang apa yang berhak. No. Itu, itu, betul lah. Maknanya tindakan kita tu betul. Maknanya kita bersihkan duit kita. Yang mana tidak jadi hak kita tu kita kita keluarkan lah. Kita ambil yang panggil ru'us amwalikum. Afala moda. Jadi Islam tidak zalim. Kalau kita dah taubat daripada riba, kepala moda dia kita boleh ambil. Nah, yang lebih tu bukan. Wallahu alam. Hmm. Itulah. Itulah secara Terima kasih Ustaz. Jalil sama. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum. Assalamualaikum, warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.